Yang bertanding di di Selayang itu Timbalan Persekutuan Berjasa. Beliau bertanding. Itu orang besar berjasa. Ah, ha, yang yang membuat kenyataan itu kita tak kenal dia. Adalah berjasa ataupun bersaja, kita tak tahu. Ah, ha, tak tahu. Dan memang kita bagi kerusi yang banyak. Apa yang berlaku ialah rakan-rakan kita tak cukup calon. Ha, kita menambahkan calon-calon.